Selamat datang ke Teknologi Enable Collaborative Classroom TeCC 2.0 Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin PTSS. Video ini merupakan paparan manual penggunaan interaktif whiteboard bagi bilik kuliah ini. Hidupkan kesemua switch yang terdapat di sebelah kiri pintu masuk TeCC. Hidupkan komputer nombor 1 dengan menggunakan kata kunci 1 sehingga 5. Klik pada ikon wireless control dan tunggu sehingga pop-up muncul. Klik connect. Button ready to share akan dipaparkan. Untuk komputer nombor 2 sehingga 6, lakukan tindakan yang sama dengan menggunakan kata kunci 1 sehingga 8. Sila gunakan alat kawalan jauh untuk menghidupkan LCD projector, televisyen dan papan interaktif. Ketiga-tiga paparan sedia untuk digunakan. Untuk memulakan pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan papan interaktif, sila gunakan pen yang disediakan. Klik pada hujung anak panah papan putih. Paparan thumbnail komputer akan dipamerkan. Untuk mendapatkan paparan komputer di papan interaktif, klik butang play. Klik pada butang pen untuk mewujudkan butang interaktif di bawah slide. Berikut adalah butang interaktif. Untuk pelajar mendapatkan paparan yang ditulis, klik pada butang disket dan klik Save to Device. Tunggu paparan QR Code muncul. Guna local QR Code untuk scan bagi mendapatkan kembali nota pada papan interaktif. Klik butang board untuk mendapatkan board kosong dan ikon interaktif akan dikeluarkan. Pensyarah juga boleh menjadikan slide ataupun nota berbentuk PDF dan masukkan pendrive di tepi board dan pilih file untuk dipaparkan dan klik OK. Tunggu paparan slide dikeluarkan. Untuk mematikan papan interaktif, klik Home dan klik butang Shutdown. Pastikan semua peralatan elektrik dimatikan dengan sempurna dan matikan semua switch. Manual ini disediakan oleh Jawatankuasa Pembelajaran PTSS. Terima kasih kerana mengikuti kami.